1-0. Trito. All three.
For three. Five, four. Four. Paul. Seven four. Seven five. Seven six. Seven six. Paul. All seven. Kamu,
7 Tapi ya lah dah. Seven. Tapi tak mudah ni. Mudah ni tak. Ayam kepet ayam akan nak tumbuk. Zero seven. Ini sama
Kamu lah larat deh. Zero. Zero. Tuh, ya.
Jadi bisik lagi.